Pengembara dari Malaysia dan Thailand kini boleh menggunakan pas sempadan untuk memasuki kedua-dua negara bermula hari ini. Esko Hubungan dan Kerjasama Sempadan Perlis, Ruzaini Rais berkata, kelonggaran itu diberikan hasil persetujuan kerajaan Malaysia dan Thailand bagi merancakkan kembali pembangunan di kedua-dua negara. Ruzaini berkata, pengembara atau pelancong yang ingin menggunakan pas sempadan hanya perlu membuat permohonan merudusi laman portal Thailand Pass dalam tempoh 24 jam sebelum perjalanan ke negara berkenaan. Katanya penggunaan pas sempadan itu pula hanya dibenarkan untuk penduduk di empat negeri iaitu Perlis, Kedah, Perak Utara dan Kelantan. Mereka yang menggunakan pas sempadan itu juga hanya dibenarkan memasuki Thailand selama 3 hari. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan susulan pembukaan semula pintu sempadan di Kompleks Immigration, Custom dan Kuarantin atau ICQ di Padang Besar hari ini. Mula selanjutnya, Ruzaini berkata Malaysia turut beri kelonggaran kepada pengembara atau pelancong dari Thailand yang menggunakan pas sempadan untuk berulang alik memasuki negara ini. Namun, pihak terlibat seharusnya lengkap divaksinasi. Untuk rakyat Thailand yang akan ke Malaysia pula, beberapa kelonggaran yang telah kita berikan. Yang pertama sekali, rakyat Thailand akan memakai, kalau mereka memakai kad mereka, jika mereka menggunakan border pass daripada Thailand, kita di Malaysia memberi kemudahan. Yang pertama sekali, mereka boleh berulang alik beberapa kali untuk masuk ke dalam Malaysia, tetapi perlu lengkap vaksinasi, ya, yang perlu kad vaksinasi supaya pihak KTM untuk nak memastikan bahawa mereka yang masuk ke Malaysia ni lengkap vaksinasi baru boleh masuk ke dalam negara kita.